tu di terpilak menagih tu. Terpilak menagih tu. Menang. Cakap. Ah, ni kerja musuh Islam lah ni. Musuh kita, musuh politik kita lah ni. Ni kerja betul tak ada terlemah langsung. Bahkan ni pun lama ni pun. Apa tak boleh lama ni pun? Tak ada telur. Tak ada telur? Tak ada. Tak ada langsung. Tapi tetap tak lah tuduh apa. Tapi memang musuh politik lah ni. Sebenarnya musuh politik lah. Bukan ni. Okay. Mak. Yuk, mayuk. Telefon men. Apa duk rasa tu? Hmm, orang telefon dia ni, telefon. Ya, kata men, kata kau